Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Putri Adnan Balqis binti Faizal. Pada hari ini saya akan membuat roti sandwich. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah 4 keping roti, tomato, telur, margarin dan mayonis. Mula-mula, masukkan mayonis ke dalam bekas yang berisi telur. Masukkan sebanyak 2 sudu. Kemudian, kacau hingga rata. Selepas itu, kita masukkan tomato. Selepas masukkan tomato, kita gaul hingga rata. Sapukan margarin ke roti. Sampu hingga rata. Selepas sapu, masukkan adunan dalam bekas ke roti. Letakkan roti ke bahagian tersebut. Sandwich telur dah siap.